Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Saiful Amri bin Ishar and I am with my team which is Sarah Benan Jegeratan and Muhammad Faris Nazmi bin Zamri We will present about human resources strategy of KFC company. Strategi pemusnahan sumber manusia KFC. Jadi, strategi mereka adalah Pengusaha sumber manusia adalah tajuk utama kejayaan KFC Dalam industri makanan segera, KFC diasaskan pada 1930-an Kini mempunyai lebih 25,000 cawangan di 145 buah negara Di Malaysia, KFC mula beroperasi pada 1973 dan terus berkembang pesat Kejayaan KFC terletak pada kualiti makanan, strategi pemasaran serta penyelesaian menu mengikut budaya tempatan pengenalan dan strategi korporat untuk KFC Jadi, data belakang KFC adalah KFC diasaskan oleh Colonel Harlan Sanders dengan resepi rahsia 11 herba dan rempah kini dimiliki oleh Yum Brands dan berkembang global dengan operasi di Malaysia diuruskan oleh QSR Brands. Visi dan misi mereka pula adalah untuk menjadi jenama ayam goreng paling digemari di dunia. Misi mereka menyediakan makanan lazat dengan perkhidmatan cekap, mesra dan suasana restoran bersih serta selesa. Matlamat strategi untuk KFC pula adalah matlamat termasuk pengukuhan jenama global, pengembangan pasaran, inovasi peningkatan kualiti perkhidmatan kelestarian pembangunan bakat dan transformasi digital Assalamualaikum dan selamat sejahtera nama saya Muhammad Faris Nizam bin Zamri nombor matrik B2420070 dan saya dari PBNT1 Seterusnya kami akan menerangkan tentang struktur organisasi dan perancangan sumber manusia atau HR bagi syarikat KFC. Struktur organisasi KFC beroperasi di bawah naungan Yum. Yum Brands, iaitu syarikat induk yang mengawal pelbagai jenama makanan segera. Struktur organisasi KFC berbentuk hierarki yang jelas bermula dari peringkat global hingga ke cawangan tempatan. Struktur ini mengangkumi pelbagai jabatan penting seperti operasi, pemasaran, sumber manusia, kewangan, penyelidikan dan pembangunan. R&D serta teknologi maklumat IT. Dengan pembahagian ini, setiap jabatan memainkan peranan penting dalam kelancaran dan kejayaan operasi syarikat. Perancangan HR. Bagi perancangan HR pula, pihak pengurusan akan merancang tenaga kerja berdasarkan keperluan lokasi dan permintaan semasa. Ini juga termasuk proses pengambilan pekerja baru, pelaksanaan latihan serta pembangunan kerjaya jangka panjang. Matlamat utama adalah untuk memastikan setiap pekerja berada di posisi yang sesuai dan dapat menyumbang secara optimum kepada organisasi. Reka bentuk kerja Dari segi reka bentuk kerja, tugasan pekerja disusun dengan jelas untuk mencapai efisiensi kerja dan kepuasan pekerja. KFC juga mengamalkan sistem kerja berpasukan dan jadual kerja yang fleksibel bagi menyusahkan diri dengan keperluan operasi dan kesejahteraan pekerja. Secara keseluruhannya, struktur organisasi yang mantap dan perancangan HR yang strategik dapat membantu KFC mengekalkan prestasi tinggi dan pengurusan tenaga kerja yang efisien. Seterusnya, saya akan membentangkan mengenai strategi pengambilan dan pemilihan KFC. KFC merupakan salah satu syarikat makanan segera yang sangat aktif dalam menarik bakat baharu, terutamanya golongan muda bagi mencapai matlamat tersebut KFC menggunakan pelbagai saluran pengambilan moden yang sesuai dengan era digital Antara saluran yang digunakan termasuklah Facebook, Instagram, Twitter, e TikTok, YouTube dan LinkedIn Platform ini bukan sahaja digunakan untuk pengiklanan jawatan kosong malah juga untuk berinteraksi dengan pelanggan dan membina jenama majikan yang menarik Seterusnya dari aspek tools operasi. KFC menggunakan pelbagai sistem digital yang membantu dalam pengurusan sumber manusia dan operasi harian. Antara tools yang digunakan termasuk sistem tempat jualan, pos, sistem penjadualan, penjadualan kerja, kawalan kualiti serta platform e-learning untuk latihan pekerja. Selain itu, aplikasi mudah alih dan sistem analitik data untuk digunakan bagi meningkatkan kecekapan operasi dan pemantauan prestasi pekerja. Kaedah pengurusan. Dari segi kaedah pengurusan, KFC menekankan pelaksanaan prosedur operasi standard SOP yang ketat di semua cawangannya. KFC juga memastikan pekerjaannya diberi latihan berterusan untuk meningkatkan kemahiran dan pengetahuan dalam perkhidmatan pelanggan serta pengendalian makanan. Selain itu, penjadualan kerja yang fleksibel diperkenalkan untuk membantu pekerja menyeimbangkan antara kerja dan kehidupan peribadi. KFC juga aktif dalam pemasaran digital bukan sahaja untuk menarik pelanggan, malah untuk menarik calon pekerja yang sesuai. Yang keempat, matlamat kepelbagaian. Kepelbagaian Akhir sekali, kita lihat kepada matlamat keperbagaian yang menjadi salah satu tunjang utama dalam strategi pengambilan KFC. KFC komited untuk mewujudkan persekitaran kerja yang inklusif di mana setiap pekerja dihargai tanpa mengira latar belakang, budaya atau jantina. Mereka juga berusaha untuk meningkatkan penyertaan wanita dan golongan minoriti terutamanya dalam jawatan kepemimpinan dan dan pengurusan. Kesimpulannya, strategi pengambilan dan pemilihan KFC adalah menyeluruh dan sejajar dengan perkembangan semasa melalui penggunaan saluran digital, alat operasi canggih, pengurusan pekerja yang berkesan serta komitmen terhadap kepelbagaian. KFC mampu menarik serta mengekalkan tenaga kerja yang berkualiti tinggi. Terusnya, saya akan membentangkan mengenai latihan pembangunan dan pengurusan prestasi di KFC Pertama, kita lihat kepada objektif latihan KFC menentakkan objektif latihan yang jelas iaitu untuk meningkatkan kemahiran serta tahap profesionalisme pekerja Ini dicapai melalui latihan yang berstruktur dan pembangunan kerjaya yang sistematik agar setiap pekerja bukan sahaja mahir dalam tugas mereka tetapi juga berpeluang untuk berkembang dalam organisasi. Seterusnya, dari aspek kaedah latihan, KFC menggunakan pelbagai pendekatan untuk melatih kaki tangannya. Antara kaedah yang digunakan termasuklah latihan di tempat kerja atau on the job training, bengkel dan seminar untuk pendedahan teori dan praktikal, I e pembelajaran yang membolehkan latihan dilaksanakan secara fleksibel dan interaktif serta simulasi setiap serta simulasi situasi sebenar yang membolehkan pekerja bersedia menghadapi cabaran sebenar di restoran. Kaedah-kaedah ini disusun dengan teliti supaya setiap pekerja dapat memahami tugasan mereka dengan lebih baik dan meningkatkan tahap kecekapan kerja. Akhir sekali, pengurusan prestasi KFC mengamalkan pendekatan penilaian prestasi secara berterusan, bukan saat, bukan sekadar tahunan. Setiap pekerja diberikan maklum balas membina secara berkala bagi mengenal pasti kekuatan dan ruang penambahbaikan. KFC juga menggunakan petunjuk prestasi utama (KPI) sebagai asas untuk menilai pencapaian pekerja dalam pelbagai aspek kerja. Bagi memastikan keberkesanan sistem ini. Pengurus turut diberi latihan khas untuk membantu mereka menilai, membimbing dan memberi motivasi mereka kepada staf di bawah jagaan mereka. Kesimpulannya, latihan dan pembangunan di KFC bukan sahaja memberi manfaat kepada individu tetapi juga menyumbang secara langsung kepada kualiti perkhidmatan dan kejayaan syarikat secara keseluruhan. Selamat pagi dan selamat sejahtera. Nama saya Saraf, nombor bateri saya B2410039 daripada BBJG Sem2. Hari ini saya akan terangkan pampasan, faedah dan juga insentif yang diberikan oleh KFC kepada pekerjanya. Pampasan dan faedah ini dibahagikan kepada dua. Satu melalui kewangan, lagi satu bukan melalui kewangan. Melalui kewangan ini, jika seseorang itu melakukan prestasi dalam pekerjaan ini dengan cekap dan juga bagus, KFC akan menawarkan bonus kepada pekerja tersebut. Selain itu, jika seorang pekerja tersebut melakukan jualan yang tinggi pada hari tersebut, KFC akan memberikan komisen bagi pekerja yang melakukan jualan yang tinggi. Akhir sekali adalah opsi saham dan juga equity. Seterusnya, hari ini saya akan terangkan faedah bukan kewangan. Faedah bukan kewangan yang dapat jika anda bekerja bawah KFC adalah cuti berbayar dan juga cuti tambahan. Semua pekerja yang bekerja bawah KFC akan diberikan cuti berbayar dan juga cuti tambahan secara sama rata uh, bagi digunakan pada masa yang akan datang. Seterusnya, insurans kesihatan, pergigian dan juga penglibatan. Semua pekerja yang bekerja bawah KFC akan memberikan insurans yang secukupnya bagi melindungi apa-apa isu yang akan datang pada masa yang hadapan dan juga untuk kemudahan yang lebih senang. Jika ada apa-apa masalah kesihatan, pekerja boleh berklaim insurance bawa KFC. Seterusnya, pelan persaraan dan juga kesejahteraan pekerja. Semua pekerja di bawah KFC akan diberikan pelan persaraan pada umur yang sepatutnya dan juga akan memberikan wang yang secukupi untuk kegunaan masa yang akan datang. Seterusnya saya akan terangkan hubungan pekerja dan juga pemantauan undang-undang Bagi hubungan pekerja, hubungan pekerja adalah interaksi berdasarkan hormat dan juga kepercayaan antara pengurusan kaki tangan untuk keharmoni kerja Seterusnya, pemantauan undang-undang Pemantauan ini adalah Akta Kerja 1955 dan undang-undang buruh lain untuk melindungi hak pekerjaan dan juga majikan Akhir sekali adalah penyelesaian konflik yang mana rundingan mediatisi dan juga tindakan mahkamah sebagai langkah penyelesaian uh, pertikaian di tempat kerja masing-masing. Seterusnya, saya akan terangkan pasal penggunaan teknologi dan juga CSR dalam HR KSC. Teknologi HR. Teknologi HR ini bermaksud HRIS, ATS dan juga platform mudah alih memudahkan pengurusan data dan juga pekerja dalam proses pengambilan pekerja. Ini bermaksud satu platform yang senang dan juga mudah bagi sumber manusia menguruskan dan juga menyimpan data mengenai pekerja dan juga mu, platform yang mudah untuk mengambil pekerja. Ini adalah salah satu teknologi yang digunakan oleh KFC. Seterusnya platform mudah Alih yang bermaksud meningkatkan akses dan juga komunikasi antara pekerja dan juga pengurusan melalui aplikasi mudah alih. Akhir sekali adalah kelestarian dan juga CSR. Bermaksud KFC menggalakkan HRM hijau dan juga penglibatan komuniti melalui program sosial dan juga alam sekitar.